So untuk hari ni sebenarnya kita teruskan lagi dengan siri untuk kenali pasal Yeo Bi-in, okay? Siapa Yeo Bi-in ni? Yeo Bi-in ni merupakan Menteri Tenaga, Teknologi, Sains, Perubahan Iklim dan Alam Sekitar, okay? Atau dalam bahasa Inggeris dia lah kan, dipanggil sebagai Minister of Energy, Technology, Science and Climate Change and Environment, okay? Untuk permulaan ni, Zati nak ceritakan sikit mengenai latar belakang beliau sebelum Zati bagi tahu 9 fakta mengenai menteri kita ini. Okay, so Yeo Bi-in ni dia merupakan seorang ahli Dewan Undangan Negeri Selangor mewakili Parti Tindakan Demokratik DAP bagi kerusi Dun Damansara. Beliau ni telah mengangkat sumpah sebagai Menteri Tenaga, Teknologi, Sains, Perubahan Iklim dan Alam Sekitar pada 2 Julai 2018 yang lepas sebagai sebahagian daripada Menteri Kabinet Ketujuh Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir. Okay, so YB Yeo ni merupakan seorang pelajar daripada Sekolah Menengah Jenis Kebangsaan Senghua Segamat dan pernah mewakili sekolah menyertai pertandingan bola keranjang peringkat negeri. Dia berkelulusan ijazah dalam bidang kejuruteraan kimia dari Universiti Teknologi Petronas di bawah tajaan Petronas. Okey, so setelah 2 tahun dia berkhidmat dengan syarikat Siklem Burger. Okey, Siklem Burger ni merupakan satu syarikat yang menyediakan perkhidmatan medan minyak terbesar di dunia selama 2 tahun dan dia beliau telah melanjutkan pelajaran dalam Advanced Chemical Engineering dan memperoleh ijazah sarjana falsafah dari University of Cambridge di bawah tajaan Gates Cambridge Scholarship dengan kepujian tertinggi. Penglibatan beliau dalam arena politik ni dia bermula since Februari 2012 sebagai sukarelawan DAP. Okey, sebelum dia officially menyertai parti bersama dengan seorang lagi ahli akademik iaitu Dr. Ong Kian Ming pada tahun yang sama 2012 tu. Di samping dia run bisnes dia sendiri, Yeo ni juga menjalankan tugas sebagai pengatur strategi kempen media sosial untuk parti dan menyandang jawatan sebagai pembantu khas kepada ahli parlimen Petaling Jaya Utara Tony Pua, okay? And pada pilihan raya umum ke-13, Yeo ni telah bertanding buat julung kalinya dan berjaya memenangi kerusi Dewan Undangan Negeri Selangor Damansara Utama mewakili DAP dengan 83.6% undian dan majoriti sebanyak 30,689. So angka ni menjadi majoriti tertinggi bagi kerusi negeri dekat Malaysia tau, okay? And kemudian dia pun mengangkat sumpah sebagai ahli DUN untuk Damansara Utama pada 5 Mei 2013 lah, sekaligus menjadikan beliau sebagai ahli Dewan Undangan Negeri Selangor yang termuda, okay? So setelah dipilih sebagai Dewan Undangan Negeri ni, dia punya keutamaan kan, dia utamakan macam mana cara untuk mengatasi kadar jenayah yang tinggi, banjir kilat, kesesakan lalu lintas dan juga isu kemiskinan, okay? Dan untuk pengetahuan korang, Yeo Bi-in ni merupakan seorang menteri termuda wanita di dalam kabinet sebab dia baru berusia 35 tahun masa dia menjadi Menteri Tenaga, Teknologi, Sains dan Alam Sekitar lah, okay? So, Yeo Bi-in ni dia mula masuk politik dalam dunia politik ni 6 tahun lalu apabila dia menyertai DAP pada Ogos 2012, okey? Dan dia dah buat beberapa perkara lah untuk menjadi seorang menteri kabinet, okey? So sekarang ni Zati nak bagi tahu dia punya achievement lah contohnya dan sedikit fakta mengenai Yeo Bi-in ni, okay? So fakta yang pertama, dia ni dah survive 2 kali insiden yang hampir meragut nyawa dia semasa dia masih muda lah, okay? So beliau pernah mengatakan dalam blog beliau yang dia pernah terjatuh dan terhentak kepala dia semasa dia masih budak, kes di bucu sofa tu, okay? So dia dirawat di ICU untuk beberapa hari. Lepas tu, beberapa tahun selepas insiden itu pula, semasa dia berumur 5 tahun, beliau dilanggar oleh sebuah kereta bila dia tengah dia berlari dekat ketika sedang bermain, okay? Nasib dia baik sebab driver tu merupakan seorang doktor dan dia cepat-cepat diberi pertolongan lah selepas kejadian itu. Fakta kedua, Yeo Bi-in ni merupakan seorang engineer by training dan dia juga menerima scholarship daripada Bill and Melinda Gates Foundation untuk menyambung pelajaran master degree di Cambridge University, okay? Dia juga merupakan seorang penerima beasiswa Petronas dan Yeo ni merupakan seorang graduan daripada Universiti Teknologi Petronas dengan first class honor in chemical engineering, okay? So selepas bekerja selama 2 tahun di Siklem Burger, merupakan satu syarikat perkhidmatan medan minyak yang terbesar di dunia, okay? So selepas 2 tahun bekerja dekat situ, dia sambung
sepanjang pelajaran dia dalam Master in Philosophy in Advanced Chemical Engineering bawah Gates Cambridge Scholarship dan graduate dengan commendation lah macam tu, okay.